rumah ke dan satu taman ke tu selipas tu tak apa. Kak. Tepi-tepi, api. Sana api. Sana. Sini jangan eh. Sini jangan. Nak masuk eh. Kalau nak masuk okey. Sini okay, jangan. Dah dah dah. Okey, jalan pesat. Okey. Lagi. Tali belakang dah buka. Tolong buka tali belakang. Mana tolong angkat ni? Tolong angkat ni kurang. Doa dia bismillah wa ala Thank you.
dua hati lah. Kaki pi ke bet. Biasanya kan sikit. Boleh ingat nombor dia 428.